Hello, c'est Monia Prabha. On essaie d'avoir vidéo libre là. Vidéo vidéo sembang ni. Tentang ada mga watchman. Ya, mesti anda tahu kan. Mesti anda tahu kan. Berita dia keluar. Kata dia ni bukan ni bukan syaitan mana dengan muik dia saja muncul, iaitu Thanos. Ni kata dia watak musik kedua pun akan muncul, iaitu Garou. Sebab apa Garou akan muncul? Sebab guru dia pun akan muncul, iaitu Cyberpunk. Ya, Cyberpunk ni agaknya kawan baik apa ni? Setama kot, tapi bukan Cyberpunk saja akan muncul. Tapi katanya King pun akan muncul sebab King juga ada kawan baik Setama. Yang tak elok pula kalau kawan baik tidak muncul bersama dengan kawan dia. Ya. Kawan baik dia. Kawan baik Setama kalau tak muncul jadi tak best lah. Iaitu anak murid kawan baik Setama, iaitu King. Yang selain Saitama yang Thanos, banyak lagi lah watak-watak yang akan muncul kata dia. Musim pertama, musim kedua. Agaknya Zombie Man akan muncul sekali ke? Ya, kalau Zombie Man muncul lagi bagus. Sehat pengarah filem Venom tu yang mengarahkan filem apa ni? Filem Saitama akan munculkan sekali Saitama dengan semua kawan-kawan dia. Kalau munculkan Saitama dengan anak murid saya tak cukup. Tapi munculkan sekali dengan awet dia ni. Awet dia ni, apa ni namanya? Furuki. Apa ni? Furuki ke apa lah nama ni? Furuki ke ada adik kepada Tatsuragi. Ya, adik kepada Tatsuragi nama dia. Ya, tapi tak tahu hanya satu watak penjahat yang akan muncul. Iaitu Gal Raja ketua kawasan ketua Nanun ke ataupun Raja Laut dan Lautan. Kalau Lautan pun tak apa juga, lagipun filem Lautan memang dah laku besar. Banyak watak-watak yang boleh muncul lagi, watak-watak kuat yang boleh muncul. Yang sehat anak musuh yang agak obses dengan Saitama pun akan muncul, iaitu Sonic. Ya, kalau Sonic tu kadang-kadang boleh jadi musuh, kadang-kadang boleh jadi lawan yang kuat. Kadang-kadang boleh jadi lawan yang kuat lah untuk Saitama. Ya. Saitama ni dah popular sampai ke luar negara, sampai ke Hollywood lah. Tak sangka sukses sampai ke Hollywood eh. Banyak lah. Kalau dibandingkan dengan pelakon Malaysia pun, ada yang sesuai berlakon dari Saitama ni. Tapi saya nak tengok versi Hollywood dulu sebelum nak tengok buat video tu. Video tentang ni 10 orang yang sesuai main watak Saitama. Ya, yeah, kalau buat sekarang teruk lah sebab nak kena sebut. Kalau filem ni tak keluar lagi, mesti takut nanti orang kata kenapa tak pergi Hollywood, semua pelakon yang terbaik kat Malaysia ni. Senang sebab kos mereka nak pergi ke Hollywood tu bukan senang. Kena bagi filem Malaysia sampai ke Hollywood juga. Ingat, bukan senang tau nak pergi Hollywood tayang kat filem tu. Okey, itu saya cakap pasal tu orang tu hekat tu. Kalau anda nak sembang pasal filem move lah action saya tamari ke Hollywood nanti, sila saja tinggal bahagian komen sebagai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.